Barisan Esko Kerajaan Negeri Selangor yang mengangkat sumpah di hadapan Sultan Selangor, Sultan Sharafuddin Idris Shah hari ini menyaksikan 70% muka baru. Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Selangor kali ini dianggotai oleh 4 wakil parti komponen Pakatan Harapan iaitu PKR, DAP, PPBM dan PAN. Berdasarkan keputusan pilihan raya umum ke-14 pada 9 Mei lalu, pembahagian kerusi Esko Selangor menyaksikan 4 jawatan itu diperuntukkan kepada PKR, DAP3, PAN2 dan PPBM1. Antara tiga Esko Selangor penggal ke-13 yang dikekalkan pada penggal ini ialah Datuk Teng Chang Kim, Amiruddin Syari dan Jenab Petirau Beraman. Manakala muka baru yang mengisi barisan Esko Selangor kali ini ialah Hanizah Muhammad Talha, Eng Si Han, Dr. Syahrudin Badarudin, Hiluah Sian, Dr. Siti Maria Mahmud, Izham Hashim dan Datuk Abdul Rashid Asari. Dalam pilihan raya umum ke-14 pada 9 Mei lalu, Pakatan Harapan yang dianggotai 4 parti berkenaan memenangi 51 daripada 56 kerusi Dewan Undangan Negeri yang dipertandingkan di Selangor.